untuk lab 5. Operational amplifier, OM, inverting dan juga non-inverting. Okay, so first prosedur dia kat sini adalah construct the circuit shown in figure 3. Okay, so OM diguna untuk campat 1. Okay, so kita buka multisim. 1 OM, 2 resistor, and then ada ground. Okay, then nak kena tahu untuk OM dia ada pin configuration dia. Okay, pin configuration dia di mana, sorry saya check. Okay, di mana, okay, bila ada OM akan ada 8 kaki nanti. Okay, so untuk inverting input dekat negatif kaki nombor 2. Untuk non-inverting input positif kaki nombor 3. Okay, then untuk OM nak hidupkan dia kena pasang voltage. Okay, untuk voltage plus dekat 7, voltage negatif dekat 4. Okay, output dia dekat kaki 6. Okay, untuk 1 dengan 5 ni boleh abaikanlah offset dia. Okay, so and then kita tengok balik prosedur dia. Okay, and then I'll buka multisim. Buat place the component. Okay, ada 2 resistor dekat situ. 2 resistor. Okay, sekarang ni awak buat untuk part A inverting. Okay, untuk inverting, input dia kena masukkan dekat negative value. Okay, so letak dulu resistor. Okay, dah letak resistor and then source ambil ground. Okay, ambil ground. Okay, and then awak akan ada 2 benda. VCC dan juga VDD boleh ambil untuk awak hidupkan OM nanti. Okay, so and then awak ambil all family, cari OM. All group and then cari OM. Okay, OM and then ambil yang 741. Okay. Okay, ingat nak hidupkan OM ni awak kena sambung 1 positif voltage dekat 7, 1 lagi negatif voltage dekat kaki nombor 4. Okay, dia ada kaki kat sini 7, 5, 1, 6, 4, 2, 3. Okay. And then nak tengok circuit untuk inverting, positif sambung dekat ground. Okay, so positif sambung terus je dekat ground. Okay, positif. Untuk negatif, negatif sambung ke R1 dan juga RF, and then RF sambung kat output. Okay, so sambung ke R1 and then output awak ke RF. Okay, and then RF awak sambung ke R1. Okay, untuk dekat input dan juga dekat output, and dia kata sambung function generator dan juga oscilloscope. Okay, so function generator akan sambung kepada input. Okay, COM ke ground Okay, and then oscilloscope. Okay, channel A saya pergi ke input, positif input. Channel B saya ke output. Okay, saya nak tukar, untuk output saya tukar color biru. Okay, and then ambil ground, connect yang oscilloscope punya negatif. Okay, tengok balik prosedur. Untuk function generator dia suruh set frekuensi 100Hz dan juga 1 Vp. Okay, so double click function generator. Tadi Hertz dia adalah 100Hz. 100 dan ni adalah 1 Vp.
dah semua. Okay, tapi aku nak tengok balik Satu R1 2K, RF 4K, and then we supply untuk OM adalah 12 volt. Okay, bila 12 volt, untuk yang kaki nombor 7 12, kaki nombor 4 dia kata negative supply, so negative 12. Okay, yang ni adalah 2K dan RF 4K. Okay, dah semua dah tukar dia punya value mengikut figure. Dan awak run. Reverse untuk buat hitam putih. Okay, and then saya tukar kepada satu division. Okay, so single. Okay, so kat sini boleh nampak Okay, awak punya input. Okay, kalau kita tengok we peak to peak 1.994. Samalah we peak dekat sini je Okay, untuk we peak awak masukkan dia 1 volt. Okay, so dia masuk dalam satu lah lebih kurang. Okay, untuk peak to peak awak kena check daripada maksimum positif kepada maksimum negatif. So kat sini adalah 1.987 dekat 2 volt. Okay, and then awak punya output positif, maksimum positif, maksimum negatif, awak akan dapat 3.991 dalam 4 volt. So dia amplify awak punya UM ni, dia punya function adalah amplify awak punya input Okay, tapi ni adalah inverting amplifier. So kat sini awak boleh tengok awak punya input positif dia akan invert kepada negatif. Bila awak punya ni negatif, dia invert, output dia invert kepada positif. Okay, so saya stop simulation. Awak boleh pergi dekat result. Okay, dan awak boleh tengok lah. Okay, so kat sini awak letak input dengan output waveform untuk inverting OM tadi, and then awak boleh ambil input dengan output dia. Okay, letak kat inverting. Okay, untuk non-inverting, awak boleh tengok dekat prosedur part B. Okay, cara dia sama je, awak construct di circuit, tetapi awak sambung resistor kepada negatif punya kaki. Sebab apa? Sebab 741 ohm ni dia punya pin configuration untuk non-inverting input dia sambung kepada positif ohm. Okay, sebab itulah gambar rajah awak kat sini, awak sambung kepada input sambung kepada positif, yang tadi input awak sambung kepada negatif. Okay, input. So awak construct je circuit mengikut figure 4, and then awak keluarkan result guna oscilloscope dekat output, keluarkan waveform, and then awak measure dia punya V in, V out. Okay, sama juga untuk 4C. Untuk 4C hanya ada OM sahaja. Okay, untuk positif, kaki positif, awak sambung kepada V in, and then kaki negatif sambung kepada V out. Okay, untuk hidupkan dia juga, dia bagi 12 volt kat sini. Okay, set frekuensi 1 kHz ataupun 1000 Hz, and the amplitude 1 Vp. Okay, V ini awak boleh letak function generator lah. Okay, and then dapatkan dia punya waveform dan juga V out, V in. Okay, untuk unity gain ni lah. Tengok, and then awak boleh tengok, explain lah untuk output dia. Okay, circuit yang sama je awak boleh apply. OM yang sama 741, cuma kedudukan resistor dia berlainan. Okay. So, awak boleh buat untuk lab 5.